Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Abdul Hadi bin Abdul Muftalib bersama dengan ahli-ahli kumpulan saya Muhammad Luqman Hakimi, Nur Atikah, Nur Atila Syahida, Nur Akma Farhain InsyaAllah kami akan membentangkan justifikasi refleksi RPH yang kami telah buat dalam subjek kaedah mengajak Pesyarah Dr. Muhammad Syazwan bin Zainan Uh, tugasan kedua yang kami buat ini adalah penulisan perancangan aktiviti pengajaran yang berkesan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Saya Muhammad Luqman Hakimi bin Rosli Nomometrik 4158423 Saya akan membentangkan rancangan pengajaran harian dan justifikasi Bagi tajuk yang saya pilih uh, Subjek yang saya pilih pendidikan Islam tahun 1 yang bertajuk adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menggunakan pendekatan digital. Nombor 1 kandungan standard kandungan 6.4 memahami dan mengamalkan adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui selawat sebagai bukti mencintai dan menghayatinya. Nombor 2 standard pembelajaran 6.4.1 menyatakan adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Objektif pembelajaran pada akhir pembelajaran murid dapat menyebut dan menjelaskan makna adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Murid dapat menyatakan sekurang-kurangnya tiga contoh adab terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga menggunakan aplikasi interaktif untuk memahami kepentingan beradab kepada Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Kriteria kriteria kejayaan murid dapat menjawab kuis digital dengan betul sekurang-kurangnya separuh daripada soalan uh, yang seterusnya murid menunjukkan minat dan pelibatan aktif dalam aktiviti pembelajaran berasaskan teknologi nombor 6 kemahiran elemen merentas kurikulum EMK yang pertama menggalakkan penggunaan bahan digital dan mengur mengurangkan penggunaan kertas seterusnya mencintai Rasulullah SAW uh, nombor 7 strategi berpusatkan murid, nombor satu pembelajaran secara interaktif dengan menggunakan tayangan video dan perbincangan berkumpulan. 2. aktiviti berkumpulan, murid mencari dan membincangkan contoh adab. 3. tiga, penggunaan teknologi, murid menjawab kuis digital bagi mengukuhkan lagi pemahaman. Nombor lapan, strategi berpusatkan guru, guru memberi penerangan menggunakan slide interaktif, guru membimbing murid dalam perbincangan guru mengawal dan menilai aktiviti kuis digital. Untuk bulan, murid memahami kepentingan mencontohi adab Rasulullah SAW dalam kehidupan seharian. Murid terlibat secara aktif melalui penggunaan teknologi pembelajaran lebih menarik dan menyeronokkan dengan pendekatan digital. Sekian dari saya Muhammad Luqman Hakimi Berwasli. Ucapan terima kasih diucapkan kepada Dr. Muhammad, Muhammad Syazwan bin Zainal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abdul Hadi bin Abdul Muftalib. P158391. Jadi uh, untuk RPH saya, subjek yang saya pilih adalah pendidikan Islam. Tema fiqah tajuk bersuci atas kebersihan. Standard kandungan dan pembelajaran. Jadi yang saya pilih adalah konsep bersuci toharoh. Istilah ada taharah. 4.2.1 menyatakan maksud hukum dan dalil naqli bersuci. 4.2.2 menyatakan alat-alat bersuci. Okey, objektif yang saya buat pelajar dapat memahami maksud hukum dan dalil naqli bersuci, kemudian pelajar dapat mengenal pasti dan menyatakan alat-alat untuk bersuci dan kemudian pelajar dapat mengaplikasikan hukum bersuci dalam kehidupan harian aktiviti pengajaran dan pembelajaran uh, saya bagikan kepada tiga yang pertama saya yang kedua langkah pengembangan pengembangan pelajar langkah satu langkah dua dan langkah ketiga yang ketiga penutup jadi uh, yang boleh dilihat adalah saya tayangan video soal jawab Angka satu penerangan guru, pembentangan kumpulan, kuis, rumusan ataupun refleksi Jadi bervariasi pengajaran, pembelajaran uh, Jadi sebab apa saya buat variasi uh, Disebabkan oleh pelajar bukan semua kepandaian pada tahap yang sama ada yang masih lemah ada yang tinggi okay. saya pilih tayangan video di induksi untuk nak tarik minat pelajar jadi nak membantu pelajar dalam memahami konsep yang nak belajar hari ini jadi selepas tayangan video secara visual saya akan soal jawab soal jawab berkaitan dengan apa yang mereka lihat dalam video tersebut untuk nak nilai sama ada mereka ada tak pengetahuan sedia ada sebelum mula belajar? Okey, yang kedua langkah satu dan dua Langkah satu, penerangan guru Jadi, mereka, mereka mendengar apa yang guru nak bagi penerangan ya, yang, ini yang, yang ini berpusatkan kepada guru ha. Dan yang ketiga, pusatkan kepada bahan ha, Ini secara kooperatif Jadi, pelajar duduk di dalam kumpulan Diberikan kertas majung dan kumpulan itu ada yang lemah dan ada yang pandai. Jadi, yang lemah dibantu oleh pelajar yang pandai dan yang pandai membantu pelajar yang lemah. Ha. Hmm. Jadi, menggunakan kertas maju, mereka akan membentangkan di hadapan. Dan langkah yang ketiga, kuis. Kuis ini sebagai nak uji mereka. Apa yang mereka belajar hari ini, adakah mereka faham dengan apa yang mereka belajar dan apa yang kawan mereka membentangkan di hadapan. Guru akan melihat pembentangan pelajar-pelajar dan menilai apa yang mereka faham hari ini. Masa penutup ini adalah penerangan guru. Guru membuat rumusan, reflect balik apa yang belajar hari ini dan nak menerapkan dalam kehidupan hari Tak Setakat itu saja, saya pilih untuk membuat variasi kaedah pengajaran uh, kolaboratif supaya pelajar yang minatnya lain-lain dan IQ-nya lain-lain pada tahap ada yang tinggi, ada yang rendah supaya boleh mengikut pengajaran ini. Ya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Atika Binti Makjan, P157955. Ini membentangkan justifikasi RPH. Saya memilih uh, subjek pendidikan Islam 301 yang bertajuk wuduk dan syarat kesempurnaannya. Bagi standard kandungan, 4.5 wuduk. Untuk standard pembelajaran, 4.53 menyenaraikan perkara sunat dan makro ketika berudu, 4.54 menyatakan perkara yang membatalkan wuduk. Dan juga 4.55 menunjukkan cara wuduk yang sempurna terdapat tiga objektif dalam pengajaran uh, tajuk ini seperti uh, yang dilihat di paparan bagi kriteria kejayaan yang pertama, murid dapat mengambil buduk dengan sempurna mengikut tertib. Yang kedua, murid boleh membezakan buduk yang sah dan tidak sah. Yang ketiga, murid dapat menyebut sekurang-kurangnya dua perkara sunat dan dua perkara makro ketika berbuduk. Okey, untuk fokus, uh, boleh lihat seperti di paparan. Pada permulaan kelas, saya menggunakan tayangan video menarik sebagai set induksi. Uh, saya memaparkan video UPP berkenaan solat dan buduk untuk memberikan sedikit gambaran kepada pelajar tentang solat dan wuduk. Seterusnya, saya menanyakan soalan kepada pelajar, apa yang mereka tonton tadi, bilakah pelajar melakukan perkara tersebut dan agak-agaknya apakah tajuk pembelajaran pada hari ini. Akhirnya, saya kaitkan semua jawapan pelajar tersebut dengan tajuk hari ini iaitu wuduk dan kesempurnaan supaya pelajar tak keliru dan uh, fokus dengan tajuk yang diberikan. Seterusnya, pada langkah satu, saya menjelaskan kepada pelajar perkara sunat, makruh dan juga syubah ketika berduduk melalui slide presentation untuk uh, bertujuan untuk menyampaikan uh, isi kandungan dengan cara yang lebih menarik dan jelas. Pelajar dapat melihat dan mendengar penerangan dengan lebih fokus. Seterusnya, saya membahagikan kepada tiga kumpulan untuk mengembara ataupun eksploris. Setiap kumpulan bawa satu isu untuk dibincangkan dan mereka mendengar daripada satu sama lain. Ini untuk mengukur kemahiran kerjasama dalam kumpulan dan bantu pelajar fokus kepada perbincangan mereka kepada aspek yang lebih penting. Selepas so, itu, saya menjelaskan perkara yang bertanggungjawab kepada pelajar menggunakan uh, YouTube supaya pelajar dapat uh, faham dan lihat perkara yang baca kuda tu secara lebih efektif dengan menggunakan visual yang jelas. Saya juga seterusnya membentuk uh, minta pelajar bentuk kumpulan dan membuat simulasi contoh perkara yang baca kuda uh, untuk yang pertama memberi peluang kepada pelajar untuk berlatih situasi sebenar, yang kedua untuk memperkukuhkan pemahaman mereka dan yang ketiga untuk memberi uh, peluang kepada pelajar untuk berfikir secara kritikal. Pada langkah ketiga, saya meminta pelajar untuk tonton video cara mengambil wuduk sempurna. Video ini, uh, saya percaya video ini dapat membantu pelajar secara uh, langsung boleh tengok cara mengambil wuduk mengikut tertib dan seterusnya ia mampu menarik perhatian pelajar dan meningkatkan minat mereka. Uh, kemudian saya membawa mereka ke surau dan demonstrasikan semula cara mengambil wuduk sempurna. Uh, ini penting untuk uh, mereka nampak secara langsung dan jelas uh, dalam suasana yang sebenar. Pembelajaran uh, berasaskan tindakan ini hands-on dapat membantu pelajar mengaitkan teori yang mereka belajar sebentar tadi dengan video yang amalan sebenar. Seterusnya yang ketiga, saya memilih beberapa pelajar untuk akses uh, mereka punya tahap uh, kefahaman. Mereka perlu lakukan semula cara mengambil wuduk. Ini untuk menggalakkan uh, murid lebih aktif, berkaya berkeyakinan dan memberi peluang uh, untuk mereka tunjukkan sejauh mana pemahaman mereka dengan uh, apa yang telah diajar di dalam kelas. Okay bagi penutup saya ingin kita yak dalam kelas uh, untuk bagi uh, pengiktirafan terhadap usaha mereka dan juga dalam masa sama bagi dorongan kepada pelajar lain untuk lebih proaktif dan menunjukkan minat dalam kelas. Kedua saya mengingatkan kepada murid agar memastikan uh, kesempurnaan hak wuduk dilakukan dengan sebaiknya. Ini uh, penting untuk saya tekankan uh, amalan ini adalah aspek uh, mereka yang penting dalam kehidupan mereka sebagai umat Islam. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Nama saya Nur Atila Syahida binti Syaipudin dengan nombor metrik P159222. Hari ini saya akan melakukan pembentangan bagi justifikasi aktiviti dalam rancangan pembelajaran harian RPH yang telah saya sediakan. Dalam RPH ini, saya memilih tajuk sistem pernafasan manusia di bawah subjek sains murid tahun 4. Jadi, RPH ini dirancang untuk membantu murid memahami lebih lanjut sistem pernafasan melalui aktiviti interaktif seperti demonstrasi, pembinaan model peparu dan juga perbincangan dalam kumpulan. Pembelajaran dimulakan dengan set indaksi. Ia dapat menarik minat murid dengan aktiviti interaktif seperti demonstrasi pernafasan atau tontonan video pendek. Yang kedua, ia juga dapat mengaktifkan pengetahuan sedia ada murid tentang pernafasan. Contohnya, mereka mungkin tahu kita perlu bernafas untuk hidup tetapi mereka mungkin belum memahami bagaimana sistem pernafasan berfungsi secara terperinci. Yang ketiga, menyediakan konteks untuk pembelajaran dengan menghubungkan konsep pernafasan dengan kehidupan seharian. Yang terakhir, mewujudkan suasana pembelajaran yang menarik dengan penggunaan soalan seperti apa yang akan berlaku jika kita tidak dapat bernafas. Seterusnya ialah langkah yang pertama iaitu penerangan tentang sistem pernafasan. Yang pertama, membantu murid mengenal pasti organ utama dalam sistem pernafasan seperti hidung, trakea dan juga peparu. Yang kedua, saya menggunakan bahan bantu mengajar seperti gambar rajah dan juga video animasi untuk memudahkan lagi pemahaman murid terutama mereka yang mempunyai gaya pembelajaran secara visual. Yang ketiga, menyediakan asas kepada aktiviti seterusnya iaitu pembinaan model peparu di mana murid boleh menghubungkan teori dengan pengalaman praktikal. Yang keempat, meningkatkan pemahaman konsep dengan soal jawab secara interaktif. Baiklah, saya pergi kepada langkah kedua iaitu aktiviti membina model peparu. Yang pertama, menggalakkan pembelajaran secara hands-on di mana murid dapat membina model peparu sendiri menggunakan barang terpakai seperti botol plastik, straw dan juga belon. Yang Kedua, dapat bantu murid memahami fungsi setiap bahagian dalam pernafasan secara lebih konkret berbanding hanya melihat dalam gambar dalam buku teks sahaja. Yang ketiga dapat mengaplikasikan konsep sains dalam aktiviti yang lebih kreatif. Yang keempat dapat meningkatkan kemahiran berfikir aras tinggi melalui pemerhatian dan juga perbincangan dalam kumpulan. Yang kelima dapat bantu murid mengembangkan kemahiran bekerjasama dan juga komunikasi. Untuk langkah yang ketiga iaitu perbincangan dan juga analisis model yang pertama murid dapat menganalisis bagaimana model peparu yang dibina berfungsi dan menghubungkaitkan dengan sistem pernafasan manusia. Yang kedua membolehkan murid membandingkan model dengan sistem yang sebenar contohnya membincangkan persamaan dan juga perbezaan antara model dan juga peparu manusia. Yang ketiga, menerapkan pemikiran secara kritis. Yang keempat, murid dapat belajar cara membuat inference berdasarkan eksperimen model peparu. Yang kelima, menggalakkan pembelajaran reflektif di mana murid dapat nilai sendiri keberkesanan model yang dibina. Aktivis sekali iaitu penutup atau rumusan pembelajaran. Yang pertama, ia dapat membantu murid merumuskan apa yang telah dipelajari melalui ingatan dan pemahaman. Yang kedua, menggalakkan murid mengaplikasikan sendiri ilmu dalam kehidupan seharian. Yang ketiga, menyediakan peluang untuk murid berkongsi pandangan mereka sama ada melalui perbincangan dalam kelas atau menulis refleksi ringkas tentang apa yang mereka telah pelajari. Yang keempat, mengukuhkan lagi pemahaman murid melalui sesi soal jawab. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum, saya bernama Nur Akmal Farhaim binti Muhammad Ismail nombor matrik 158678 ingin membentangkan RPH Matematik Tingkatan 1 bab 4 nisbah kadar dan kadaran standard kandungan 4.1 nisbah standard pembelajaran 4.1.1 mewakilkan hubungan antara tiga kuantiti dalam bentuk A nisbah B nisbah C 4.1.2 mengenal pasti dan menentukan nisbah setara dalam konteks berangka geometri atau situasi harian 4.1.3 mengungkapkan nisbah 2 dan 3 kuantiti bentuk termudah. Objektif pengajian adalah murid dapat memahami konsep nisbah, murid dapat mengaplikasi konsep nisbah dalam bentuk A nisbah B nisbah C, murid dapat menyelesaikan masalah dan soalan melibatkan nisbah setara. Kriteria kejayaan adalah seperti berikut. Bermula dengan set induksi, strategi pengajaran berpusatkan guru, guru menarik perhatian murid dengan bertanya soalan dan ingatan mereka dengan bab-bab yang lepas, guru meminta murid untuk membezakan jantina di dalam kelas untuk menarik perhatian pelajar sebagai permulaan bab nisbah. Kemahiran EMK yang diperhatikan adalah nilai murni peka dengan soalan. Murid dapat menjawab soalan dengan yakin. EMK menggunakan laras bahasa yang betul bermula dengan lakas satu. Strategi berpusatkan guru, guru membentangkan slide untuk pelajar dan membuat penerangan tajuk nisbah kepada murid dan mengaitkan dengan situasi sebenar untuk pemahaman murid dengan lebih mudah kemahiran belajar cara belajar murid murid dapat mengumpul maklumat melalui hasil penerangan di dalam slide menulis um, kemahiran menulis cepat dapat diperhatikan oleh murid untuk menyalin isi-isi penting di dalam slide langkah kedua ialah Berpuka, berpusatkan murid murid perlu menyelesaikan masalah soalan berada, yang berada di dalam buku teks bertujuan untuk mengetahui hasil pemahaman murid Guru akan memberikan ganjaran kepada murid yang berjaya menjawab soalan dengan betul. Fokus kita fokus kepada nilai murni mendengar arahan murid, strategi bersoal jawab dan penyerapan ilmu, kemahiran berfikir, mengingat konsep nisbah untuk faham dengan soalan dan mengaplikasi kefahaman untuk menyelesaikan masalah. Di sini guru mengenal pasti tahap pemahaman murid di dalam kelas ini dan mengumpulkan mereka di dalam grup yang sama bertujuan untuk memfokuskan kelemahan belajar dan mengasah pembelajaran hari ini. Langkah ketiga iaitu berpusatkan pelajar, murid diminta untuk berada di dalam kumpulan mengikut tahap pengetahuan masing-masing, murid diminta untuk menyelesaikan soalan dalam lembaran kerja dengan bantuan rakan-rakan dan guru. Kemahiran mengingat, menghafal konsep nisbah untuk menyelesaikan soalan yang diberikan oleh guru, sesi soal jawab bersama murid dan guru untuk meningkatkan keyakinan dan kesimpulannya adalah guru memberikan motivasi dan galakan kepada murid untuk membuat latihan agar tidak ketinggalan pelajaran. Sekian terima kasih.